Sebelum kita berjaya, jangan harap kami pulang. Itulah sumpah pendekar kita menuju medan bakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada tuan-tuan dan puan-puan pengunjung pasar malam, kami bersama dengan kita semua pada malam ini ialah yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir. Ya. Perdana Menteri Malaysia. Kami datang atas nama Gerakan Selamatkan Malaysia yang diwakili oleh semua warga negara Malaysia, iaitu kita semua, untuk mengajak tuan-tuan semua menyelamatkan Malaysia dengan menandatangani deklarasi rakyat bagi tujuan menuntut Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Najib Tun Razak berundur segera daripada jawatan Perdana Menteri demi untuk masa depan negara kita dan juga rakyat yang tercinta. Kita juga berjanji dalam deklarasi ialah untuk melakukan perubahan reformasi terhadap institusi-institusi penting di dalam negara kita. InsyaAllah gerakan ini yang dipimpin oleh Yang Berbahagia Tun, insyaAllah akan menyerahkan tanda tangan sejuta rakyat Malaysia ini kepada Yang di-Pertuan Agong dalam tempoh yang terdekat ini nanti, insyaAllah. Jadi saya dengan segala hormatnya menjemput Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menyampaikan kata-kata rangsangan, seruan kepada seluruh rakyat Malaysia untuk bersama dalam gerakan Selamatkan Malaysia. Dipersilakan Tun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, tuan-tuan, puan-puan, hadirin sekalian, saya datang ke sini pada malam ini untuk mendapat sokongan daripada rakyat Malaysia supaya kita dapat menjatuhkan kepimpinan ataupun Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Soalnya kenapa? Kenapa kita perlu jatuhkan Datuk Seri Najib? Sebabnya dia melakukan banyak kesalahan dan menyebabkan rakyat menderita. Semua harga barang sudah meningkat. Sebaliknya, ringgit kita sudah jatuh nilainya. Ini satu daripada perbuatan Najib. Tetapi banyak sungguh perbuatan Najib yang salah. Dia pinjam 42 bilion ringgit. Kalau kita nak tahu banyak mana 42 bilion ringgit. Kalau kita beli sebuah rumah dengan harga 42 ribu ringgit, 42 bilion ringgit boleh beli 1 million rumah. Inilah banyaknya wang yang dipinjam dan sekarang ni dia tak mampu bayar. Jadi dia kena cukai macam-macam kepada rakyat untuk nak bayar hutang. Dia pula ada duit banyak dalam banknya. Katanya ini derma daripada orang Arab. Hari ini dilaporkan kononnya orang Arab, Menteri Luar Arab setelah berjumpa dengan Najib mengaku bahawa duit itu datang daripada negara Arab. Tetapi pengakuan olehnya sahaja setelah berjumpa dengan Najib tidak boleh diterima. Kita nak bukti-bukti yang duit ini datang daripada negara Arab. Siapakah yang ada duit yang begitu banyak? Tunjuk kepada kita. Bank mana yang digunakan untuk simpan duit itu? Perniagaan apa yang memberi dia keuntungan begitu besar sampai boleh bagi kepada kita, boleh bagi kepada Najib
861 million dolar Amerika ataupun 2.6 bilion ringgit. Perniagaan baik sungguhlah kalau datang labur di tempat ini, beli segala barang di sini, baiklah. Dibagi ke Najib ni buat apa? Lepas tu bunuhnya dia dah bagi balik. Apa bukti dia bagi balik? Tak ada bukti langsung. Cuma cakapnya saja. Bila ditanya apa buat dengan duit ini, oh saya tak salah guna duit. Tetapi itu cakap saja. Kita nak tahu daripada surat-surat, dokumen-dokumen bahawa dia dah bagi balik. Mustahil setelah dapat 2.6 bilion ringgit dia bagi balik 2.3 bilion ringgit. Orang gila pun tak pergi. Inilah sebabnya yang kita harus jatuhkan Najib kerana dia merosakkan negara. Ramai anak-anak kita tak boleh dapat biasiswa untuk belajar di universiti. Ramai lulusan universiti tak ada kerja. Yang tak lulus daripada universiti pun tak ada kerja. Yang ada kerja telah dibuang. 6,000 daripada emas, 2,000 daripada macam-macam. Semua malapetaka ini disebabkan oleh Najib. Sebab itu tolong tanda tangani surat deklarasi rakyat ini. Kerana kita ingin kemukakan deklarasi ini kepada raja-raja, kepada Yang di-Pertuan Agong, sebagai suara rakyat meminta kepada Yang di-Pertuan Agong dengan apa cara sekalipun menurunkan Najib. Kerana orang ini adalah malapetaka bagi negara kita. Saya ucap terima kasih kerana ramai sudah tanda tangan tadi. Saya harap yang lain-lain yang tak datang pun akan tanda tangan. Kita akan bagi borang dengan banyaknya kepada semua orang. Dan tolong pulangkan borang setelah ditandatangani. Kerana kita nak dapat jumlah 1 juta ini secepat mungkin. Terima kasih kerana sambutan rakyat pada hari malam ini. Sekian, terima kasih.